Hai, Assalamualaikum semua. Okay, video kali ni aku ada projek review Honda CRZ. Ini enjin dia. Aku dah siap overhaul. Nak bagi enjin dia sedap balik sebab enjin dia dah overheat. Jadi terus overhaul lah. Tukar clutch. Ni CRZ Honda Hybrid. Hybrid dia guna bateri dan petrol. Kalau bateri dia dah kong ataupun dah tak ada power, boleh je kereta ni guna petrol, boleh start macam biasa. Cuma power kurang lah, tak ada bantuan motor hybrid. Enjin dah siap pasang, dah settle semua. Sekarang aku nak cat kereta tu warna kuning. Tadi dah primer warna kuning. Ni dia punya ground coat warna kuning betul lah. Dan ini dia punya base coat. Color kereta ni kuning special effect. Ni dia punya special effect. Dia ada macam pearl sikit. Dia ada macam crystal. Cantik color ni. Dia punya special effect ni kita guna dalam seliter. Cantik lah. Tapi aku guna setengah liter je. Sebab tak nak pakai banyak. Kereta pun kecil. Kalau kereta yang besar tu elok beli seliter lah. Sebab korang boleh spray banyak. Lagi cantik. Bila kena cahaya matahari dia lagi nampak. Tengok dia punya special effect. Dia nampak tak? Sekejap kita tengok. Tu dia. Dia ada macam crystal sikit. Dia bukan super diamond lah. Super diamond dia ada banyak colour. Tu je lah. Nanti tunggu lah colour dia siap. Ni aku dah cat warna kuning satu layer. Tu tengok dia tak berapa nak cantik lagi. Sebab baru satu layer, dia dalam 2 layer ataupun 3 layer baru cantik. Sebab warna kuning ni memang susah sikit nak tutup. Memang susah sikit nak spray warna kuning ni. Dah settle bore dia punya warna kuning, baru bubuh dia punya special effect. Lepas tu barulah clear. Barulah siap. Dah siap clear apa semua tu, nanti nak polish lagi. Banyak kerjanya. Baru satu layer. Dia nampak lagi berbelak-belak. Dia tak sekata lagi. Kena 2 layer, 3 layer baru cantik.